Pelari Menara Negara Soh Wai Ching berjaya mempertahan gelaran selepas sekali lagi menguasai perlumbaan Empire State Building Run-Up edisi ke-44. Atlet berusia 27 tahun itu menamatkan cabaran pendakian bangunan di Bandar New York, Amerika Syarikat itu dalam tempoh 10 minit 44 saat. Lebih cemerlang, Wai Ching berjaya memperbaharui catatan terbaik 10 minit 46 saat yang dicatat beliau pada edisi 2021. Tempat kedua dimenangi pelari Jepun Roji Watanabe, manakala Fabio Ruga dari Itali di kedudukan ketiga. Bangunan Empire State berketinggian 86 tingkat dengan keseluruhan 1,576 anak tangga. Catatan masa terbaik ketika ini dipegang pelari Australia, Paul Craig dengan catatan 9 minit 33 saat. Wai Ching sebelum ini berjaya menawan menara Space Needle di Seattle dan memenangi cabaran larian menara US Bank di Los Angeles.